Selamat sejahtera. Saya Encik Lok Tiong Hun dari Pusat Tingkatan 6 Mu 2 SMK Astana Kuantan Pahang. Okay, tajuk kajian saya meningkatkan kemahiran mengingat fakta geografi. Topik kegiatan ekonomi semesta 2 menggunakan satu ayat je. Yang pertama, kita tengok dari segi refleksi pengajaran dan pembelajaran. Okey, objektif khusus saya, saya bagikan kepada tiga. Okay, yang pertama, meningkatkan jumlah pelajar yang mampu mengumpulkan lima fakta ataupun lebih. Okey. Daripada ha, daripada 0% kepada 85%. Jadi saya target selepas uh, kajian yang saya lakukan iaitu keedah yang saya lakukan ini sekurang-kurangnya 85% pelajar sudah dapat menguasai Ataupun mengumpulkan lima fakta. Okey. Saya tak pilih enam. Eh. Walaupun memang untuk mendapat mereka penuh. Pelajar sekurang-kurangnya enam. Tapi dengan level pelajar saya. Sekiranya pelajar. Dapat mengumpulkan lima fakta. Itu ialah satu bonus bagi saya. Okey. Objektif yang kedua. Okey. Mengurangkan jumlah pelajar yang tidak dapat. Mengumpulkan langsung fakta. Sebab daripada pemerhatian. Ada yang langsung tidak boleh mengeluarkan fakta. Jadi mereka hanya menghurai seterusnya tanpa ada apa-apa merkah. Jadi ini dapat mengelak daripada pelajar mendapat kosong merkah. Okay. Yang ketiga, okay, meningkatkan jumlah pelajar yang dapat mengukakan fakta sekurang-kurangnya lima fakta dalam masa dua minit saja. Jadi pelajar dapat soalan, pelajar terus menggunakan satu ayat saja. Satu ayat je tu fakta-faktanya akan timbul. Okey akan muncul di depan dia. Jadi pelajar tak perlu berfikir panjang. Pelajar hanya tengok apakah kata tugas soalan. Bakinya tu faktanya akan muncul satu demi satu daripada ayat yang kita akan bagi. Okey dan topik ini merupakan topik besar. Kegiatan ekonomi terdapat tujuh kegiatan ekonomi dan faktanya pelajar boleh gunakan hanya sesuaikan dengan soalan, sesuaikan dengan kegiatan ekonomi apa yang ditanya dalam soalan. Jadi ini akan sesuatu yang sangat-sangat menyenangkan pelajar. Terutama pelajar-pelajar yang kurang daya usahanya. Okey, pelaksanaan kajian. Okey, saya telah menjalankan pemerhatian. Okey, daripada pemerhatian saya, Okey, didapati peratus upaya pelajar mengumpulkan sekurang-kurangnya lima fakta. Okey, sekali lagi saya bagi, saya tegaskan lima fakta. Sebab, tapi untuk mendapat markah penuh, enam fakta, darab dua. Itu pelajar akan dapat dua belas markah. Okey, tapi saya hanya menekankan lebih kepada lima markah saja peringkat pertama. Okey, kalau dapat lima fakta, itu merupakan satu bonus sangat bersyukur. Okey, jadi daripada analisis yang saya buat, pemerhatian yang saya jalankan, pada sesi pertama, sesi pertama yang pelajar yang mampu mengukakan lebih daripada lima fakta, kosong. Ya, ada seorang pun daripada 13 pelajar yang mampu mengukakan lima fakta ataupun lebih. Kurang daripada lima, 13. Maksudnya ialah pelajar tidak mencapai tahap untuk mendapat A. Okey, tak apa. Okey, itu pemerhatian. Sebab daripada pemerhatian tu, ah di situ sudah timbul keraguan. Dan sebelum tu pelajar di SEM 1, saya dah buat soal, dah survey ya dah soal selidik. Bagaimana dengan jawapan anda? Ramai yang menjawab bahawa ah habis cikgu, habis cikgu. Okey, habis cikgu. Sebab apa? Mereka tidak confident. Sebab banyak yang tidak dapat mengungkapkan fakta. jadi, daripada rentetan tu jugalah saya mula membuat pemerhatian dan seterusnya melaksanakan kajian pra-ujian. Okay. daripada pra-ujian, sebab pemerhatian kemungkinan saya masih lagi tidak boleh membuat kesimpulan secara 100% daripada pemerhatian. Sebab ada pelajar, bila kita tanya soalan on the spot, mereka tidak boleh menjawab. Kadang-kadang dia dah gelabah. Dia takut. Jadi dia punya idea dah hilang. Lari. Fakta tak tahu ke mana. Okey. Saya buat pra-ujian. Okey. Daripada keputusan pra-ujian, okay, di sini yang lebih daripada 6 fakta tak ada. 5 hingga ke 6 tak ada. Okey, kebanyakannya pelajar hanya dapat 3 hingga 4 fakta. Iaitu 3 orang pelajar dan kurang daripada 2 fakta 10 orang. Jadi kalau hanya ini saja kemampuan pelajar, hanya mampu mengumumkakan 2 fakta dan kita mengharapkan huraiannya tepat, pelajar hanya mampu mendapat 4 markah. Jadi 4 markah di situ, Dah diketahui di manakah kedudukannya. Ha, jadi ini ialah sesuatu yang sangat-sangat berbahaya. -sangat Okey dan saya perlu mengambil tindakan. Okey kerana untuk sem 2 bahagian kegiatan ekonomi antara topik yang paling dikira paling senang, dikira paling bonus. Eh okay, pelajar sepatutnya skor dengan tinggi. Okey, jadi saya telah melakukan tindakan bagi menangani masalah ni. Okey, iaitu saya menggunakan satu ayat je. Okey, apa aktiviti yang telah saya lakukan? Yang pertama, okey, saya menggunakan dua sesi PDPC, iaitu untuk uh, tengok macam mana. Okey, jadi saya mengajar semua topik kegiatan ekonomi memberi fakta-fakta okey memberi fakta-fakta kepada pelajar daripada kegiatan ekonomi pertanian perikanan pelombongan pembalakan perindustrian pelancongan okey dan dalam situ setelah fakta-fakta diberi saya memberi satu ayat je supaya pelajar boleh mengingat bagi ketujuh-tujuh topik kegiatan ekonomi tersebut. Jadi kalau soalan keluar saja tentang kepentingan mana-mana satu kegiatan ekonomi, faktanya adalah boleh dikatakan 90% adalah sama. Keadaan mana? Kaedah satu ayat je. Untuk mendapatkan fakta bagi setiap topik berkaitan dengan faktor yang mempengaruhi kegiatan ekonomi, hanya gunakan satu ayat saja. Okey, perkataannya ialah ha, Jadi di sini saya akan berikan perkataan ini Dan pelajar akan hafal Okey, dan saya akan ulang tanya-ulang tanya Untuk beberapa sesi Terutama sebelum saya menyambungkan pelajaran Topik-topik ha, yang lain Jadi saya biasanya saya ambil dalam 1, 2, 3 minit Okey, supaya pelajar ulang Dan bila pelajar ulang 2, 3 kali mereka sudah cair, melekat dah dekat fikiran dia. Jadi, bila saya buat latihan ataupun pelajar berhadapan dengan soalan nanti, fakta itu akan muncul dengan senang. Ayatnya ialah, saya menaiki kereta berteknologi tinggi buatan kerajaan ke pasar dalam hujan melalui kawasan berbukit membeli beras untuk memasak nasi bagi pekerja makan. Memang saya suruh pelajar ulang-ulang sebut. Ulang-ulang tulis. Dan saya akan semak. Bila saya soal, pelajar yang tak dapat mengingat perkataan ni. Ayat ni, satu ayat ni. Saya akan suruh dia tulis beberapa kali. Jadi saya rasa ayat ni memang kalau ikutkan tidak menyusahkan pelajar. Okey, daripada perkataan ayat tu. Pelajar akan cari. Pelajar dah tahu. Sebab kita dah terang kepada pelajar. Apa? Sebab pelajar sebelum tu pun dia dah diberi semua fakta-fakta. Jadi pelajar hanya tak boleh ingat. Tapi bila dia ingat ayat ni, dia tahu. Oh, dia jumpa satu perkataan tu, dia akan tahu. Apakah fakta dia? Dia akan muncul. Okey, kan? Eh? Jadi, yang pertama. Menaiki kereta. Daripada ayat saya, menaiki kereta. Jadi mereka menaiki kereta tu maksud dia ialah faktor pengangkutan. Jadi kalau soalan tanya, faktor mempengaruhi kemajuan perindustrian di Malaysia. Sama. Faktor mempengaruhi kemajuan pertanian. Faktor mempengaruhi kemajuan pelancongan. Faktor mempengaruhi kemajuan pelombongan dan sebagainya. Bendanya sama. Iaitu faktor pengangkutan. Yang kedua, jadi pelajar sambung lagi ayat dia dia tengok-tengok oh berteknologi tinggi jadi muncul situ perkataan berteknologi maksud dia ialah faktor kemajuan teknologi ataupun R&D pelajar tahu kalau teknologi pelajar biasanya pelajar akan kaitkan dengan R&D Okey buatan kerajaan ha, ini ialah faktor pengaruh kerajaan ataupun governance ke pasar pelajar tahu ke pasar oh pasar kait dengan apa mesti faktor pasaran. Faktor pasaran. Okay? Dalam hujan, pelajar pergi lagi tengok. Dia nak tulis fakta-fakta tu, dia follow, follow, follow ayat dia. Dia follow ayat dia. Dalam hujan tu, maksud dia adalah faktor cuaca ataupun faktor iklim. Okay? Kawasan berbukit, dia follow lagi. Kawasan berbukit, maksudnya ialah faktor bentuk muka bumi ataupun faktor tanah. Ha, kalau dalam pertanian, mungkin pelajar boleh pecah pada dua faktor. Bentuk pokok bumi, faktor tanah. Okey, membeli. Membeli maksudnya ialah kait dengan duit. Jadi pelajar otomatik dia akan ingat. Membeli itu maksudnya ialah faktor modal. Modal tak kira. Sama ada modal dalam negara sendiri ataupun modal daripada pelabur-pelabur asing. Jadi pelajar dalam konteks ini dia dah tahu. Bila membeli dia dah tahu. Membeli menggunakan duit. Duit tu maksudnya ialah modal. Okey. Beras. Perkataan beras. Beras pelajar kadang-kadang dia berfikir. Apa itu beras? Oh beras ni ialah uh, kait dengan bahan mentah. Pato bahan mentah. Okey. Dan last sekali, bagi pekerja, bagi pekerja makan. Maksud dia ialah pelajar akan tengok, bagi pekerja. Pekerja mean pelajar akan dapat, maksudnya ialah tenaga boroh. Termasuklah juga kat situ tenaga pakar. Jadi daripada situ pelajar sudah dapat 9 sebenarnya. Dan untuk maksima pelajar mendapat 12 markah 6. Dan target saya kalau pelajar tu mampu dapat 5 itu merupakan sesuatu yang sangat-sangat baik. Okey. Jadi so, daripada ni perbandingan kemampuan pelajar sebelum. Iaitu semasa pra pra-ujian dan semasa selepas pasca ujian. Okey, kita dapati okey bagi pra-ujian paling tinggi pun pelajarnya dapat iaitu calon pelajar yang keempat hanya mampu mengukakan tiga fakta. Tetapi selepas pasca ujian, selepas pelajar menggunakan satu ayat je, okey, telah ramai pelajar-pelajar yang telah mampu mengukakan lebih daripada lima fakta. Okay. Ha. Refleksi kajian Okey Daripada kajian yang telah saya jalankan Iaitu dengan menggunakan satu ayat je ni Okey Jadi selepas tindakan yang telah saya lakukan Pelajar saya dapati Pelajar yang mampu memukakan lima fakta Ataupun lebih Telah mencapai 76.9% Okey Objektif saya saya hanya target untuk 85%. Okey, tak apa. Saya akan berusaha lagi. Okey, sebab ada lagi pelajar-pelajar, saya akan cuba nasihatkan pelajar. Terutama dua orang pelajar yang kurang sikit, eh, tak berapa nak respon dengan aktiviti yang kita buat. Dan kurang daripada dua fakta, masih ada 15.4%. Okey. Jadi, daripada sini, apa yang rumusan yang saya dapat buat? Okey, jadi daripada situ saya dah dapat satu kesimpulan iaitu melalui kaedah ni dia dapat meningkatkan kemahiran mengumpulkan fakta bagi pelajar. Sebab saya dari kira lah pelajar-pelajarnya kurang sikit ha, nak menghafal fakta tu ha, merupakan satu yang ilegik bagi mereka. Ha, jadi saya terpaksa gunakan inilah. Dan dia dapat menjimatkan masa bagi mengingatkan fakta dan seterusnya dapat mengelak daripada kegagalan. Cadangan saya, ia juga perlu dikembangkan kepada semua topik ataupun topik-topik besar okay, yang memerlukan jawapannya sama tetapi skop dia luas. Okay. Itu saja. Sekian terima kasih.